I'm a florist, Azim buat bunga. Actually, apa-apa kerjaya yang you buat pun tak ada istilah awak ni kerja perempuan. Jantina. Okay, pada hari ini, saya tak keseorangan. Saya bersama pendatang baharu dalam industri seni tanah air. Haziq Din atau Abang Bunga. Ha, nak tahu kenapa dia digelar Abang Bunga? Sekejap lagi kita tanya. Hey, Haziq. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar, bang? Alhamdulillah, sihat juga. Di label, kata di flower apa-apa je lah yang berkaitan bunga. So, apakah kena-mengena bunga dengan Haziq Din? Kenapa Haziq Din orang panggil flower boy? Because of I'm a florist. Haziq buat bunga. So, Haziq ada bisnes bunga yang korang boleh kalau nak order bunga tangan, bunga kahwin, hantaran. Apa-apa tentang bunga, you guys boleh contact flower boy. Which is Haziq lah. Haziq memang minat berbahan bunga ke atau macam mana orang kata skill ni boleh dia sebenarnya first time Haziq beli bunga untuk someone. Sebab tu bila bila dah bagi bunga tu, Haziq rasa macam it's a good opportunity untuk Haziq buat because of the cost of that bunga. Kita dah tahu berapa, lepas tu harga jual berapa and design almost semuanya macam lebih kurang sama je kan. Skill yang Haziq develop sekarang ni based on opportunity business bukan daripada minat punya ni. Bukan. Oh, menarik. Lain punya source dia. So, bila lelaki orang tengok bunga ni maybe dekat kepada perempuan kan. So, macam Haziq mewakili lelaki sebagai flower boy. Apa yang ingin Haziq share orang yang menganggap floris ni adalah kebanyakan perempuan? Actually, apa-apa kerjaya yang you buat pun tak ada istilah awak ni kerja perempuan. Jantina. Memang lelaki kuasai semua sebenarnya. Kalau kita nak cakap tentang chef, chef yang paling bawah lelaki. Produce makeup, maknanya makeup producer lelaki. So, bagi Haziq, floris ni dua-dua bidang, dua-dua kaum pun boleh buat. Tapi kalau you kaum lelaki, I think it's a very good opportunity untuk you buat. Kalau you nak tahu, percentage orang yang beli barang atas muka bumi ni perempuan. So, kalau you jual dia lelaki, lagi senang you nak jual kat perempuan, I think. Remaja macam Haziq pada usia-usia ni masa explore kan, kena bila nak explore tu kenalah keluar ke macam-macam tempat. Bila keadaan macam mana kata proses pembesaran menjadi seorang remaja? Oh, yang itu agak mencabar sikit. Because of benda ni bagi Haziq is a very benda yang agak teruk lah. Because of our teenagers punya age adalah sekali ya seumur hidup. So macam kalau budak sekarang belajar pun tak pergi sekolah, itu wow, one day orang akan macam kita bila orang bercakap tentang sekolah, kita akan call back dulu zaman sekolah kita kan. Kita di sekolah, main sana, main sini, ada yang pun sekolah, ada yang macam-macam lah kan. Kita nak borak tentang generasi baru sekarang yang hidup dekat era PKP macam ni, apa yang diorang boleh develop dekat diri diorang? Tak boleh nak develop communication skills, apa healthy lifestyle, nah, social. So benda tu memang the worst ever lah, benar Haziq. Bila terkurung dalam rumah, apa Haziq buat? Bila terkurung dalam rumah ni, kadang-kadang rasa stres tu semua orang stres. Itu yang kes diri pun makin tinggi. Because of Haziq baca news yang 2020, orang statistik menunjukkan dua orang kan satu hari bunuh diri. Mengejutkan sebab ramai golongan muda. Itulah tu, bukan orang tua yang bunuh diri, maknanya orang yang muda. Haziq kalau kat rumah tu lah, I spend time dengan family Haziq. Spend time to read something ataupun buat something yang Haziq tak pernah buat kalau dekat luar. And all those reviews, tu je lah yang Haziq buat kat rumah, workout. Kita cakap pasal career lah selepas menyertai Hero Remaja. Apa yang Haziq lihat momentum selepas berakhirnya program tu? Bendalah tu pun berlangsung dalam keadaan kita dah dilalui pandemik. So macam mana Haziq lihat keadaan tu? First of all, I feel so blessed. Peluang yang opportunity yang diorang bagi tu sangat-sangat besar. So walaupun di masa pandemik ni Haziq sangat bersyukur sebab lepas je habis daripada Hero Remaja tu, I'm busy with first shooting KL Fashion Week untuk tahun lepas. And then orang start panggil untuk drama, brand shooting, brand endorsement, brand ambassadorship. So Haziq agak rasa macam feel so blessed because of walaupun pandemik but still ada benda-benda tu. Lakonan pun dah mana tengok dah ada. Lakonan baru sekarang tengah on air Ratu Ten Pin. Cuma timing dia agak lambat sikit, pukul 11 malam. Please tengok. Lepas tu yang sekarang currently tengah shoot adalah The Maid 2.
bawa arahan mereka. Okey, itu lakonan. Macam Aziz sendiri yang tengok, Aziz ada passion dalam bidang pengacaraan. Apa minat sebenarnya? Aziz minat tu atau pengacara? Okey, nak compare berlakon dengan pengacara, dua-dua benda yang berbeza and dua-dua Aziz suka sangat. Maknanya tiga kategori, modeling, host dengan berlakon adalah benda yang best. Tiga-tiga tu Aziz suka because of lain. Kalau host sebenarnya Aziz suka because of, kalau jadi host you belajar banyak benda. Lagi-lagi kalau macam you travel betul, ataupun host makan ke kan, host apa, you belajar banyak benda kan. Benda tu Aziz suka. So those general knowledge yang membuatkan Aziz lagi best. Sebab host dia memaksa kita membaca. Ya yeah, betul. Nak kita kena baca. Ya yeah, betul. Kalau tak ada, kalau tak ada that point, memang takkan jadi host lah you.